tại đi ai đi này đi tại nào đó nanti saya tengok balik. Ha. Oh, toke berkat padi ah. Oh, toke besar. Waktu kono ni rasa macam best ah. Ha, ada pun. Sebab dia macam pusing terus. Ha, ada pusing terus. Pusing terus. Thank you.
menanam.
Habis dah kot parking lah. Oh, habis lah. Okey bang. Okey. Okay. Okey bang. Ya. Sonok ah naik mesin. Oh.